السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام شاترا، سلام ساتو ماليسيا yang saya hormati. Batin-batin yang ada di atas pentas ni, bosku yang berhormat Dato' Rahim, yang berhormat Dato' Sahar, Dato' Saimi, Dato' Tajuddin, Ketua UMNO Bahagian, seterusnya tuan-tuan Tok Pemulu, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Saya berasa begitu terharu sebelum saya masuk dalam dewan ini. Saya mungkin rasa agak letih sikit sebab telah kempen daripada pagi sampai malam. Tapi bila saya masuk dalam dewan ini,